memaklumkan bahawa terdapat 98 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 3,295 kes, iaitu bersamaan dengan 60.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 20 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 36 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,425 kes dari 113,055 individu yang telah disaring dan diuji bersamaan dengan 4.7%. Ini merupakan bilangan kes harian yang paling rendah direkod setakat ini. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 2,041 kes. Sehingga kini, seramai 45 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 28 kes memerlukan bantuan pernafasan. Sukacita dimaklumkan daripada maklumat terkini yang telah dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, tiada sebarang kes kematian yang baru setakat ini. Oleh itu, sehingga jam 12:30 hari, 20 April 2020, jumlah kematian kekal 89 kes. Penurunan kes harian yang dapat dilihat sejak kebelakangan ini adalah hasil daripada tindakan proaktif dan agresif dalam mengesan kes yang dijalankan terutama dalam tempoh 2 minggu yang lalu. Namun demikian, jumlah ataupun bilangan kes baru mungkin boleh meningkat kembali dalam tempoh 2 minggu akan datang membandangkan aktiviti pengesanan kes masih giat dijalankan terutamanya ke atas rakyat Malaysia yang baru pulang daripada luar negara dan di lokaliti yang terlibat di bawah perintah kawalan pergerakan diperketatkan.